Kita tak tahu lah. La tali la tali tamplon. Hi, assalamualaikum, welcome back to my YouTube channel. So kepada siapa yang dah tengok video-video YouTube akhirnya, jangan lupa like, subscribe, comment, turn on notification thing. Itu saja. Okay, so hari ni akhirnya saya nak buat video apa? Akhirnya pun tak tahu, tapi akhirnya nak buat video something special hari ni. Akhirnya saya nak buat video siapa gelak dia kalah. Hari ni akhirnya saya akan buat video something special tu dengan Tarapam-pam-pam-pam. Kena muka aku. Sakit lah. Okay, nama? Nama saya Fatani. Nak Fatina ini. Masih cuma. Oh, belum apa-apa lagi dah gelak eh. Okay, nama Fatina ini anak Masih Sima. Nama? Nama Mama Ikan. Ada tagline apa-apa ke? Jangan lupa subscribe. Jangan lupa subscribe. Oi, pada-pada-pada. Okay, so hari ini kita akan buat video something special. Something special. Okay, duduk-duduk. Tempat biasa. Kejap, kita akan stand dulu. Wait. Big spot. Yes, the bigger spot. Kau duduk dalam tengah, Arik. Tapi kau pendek. Tak apa. Eh, pakai bantal. Bantal? Ke nak duduk atas ni? Duduk atas ni lah, awak duduk atas ni. Awak duduk atas ni. Duduk. Macam saya macam king. Oh, awak macam king. Awak king? Awak kan perempuan queen lah. Tepuk tangan dulu. Okay, so hari ni kita akan buat video siapa gelak dia akan kalah. Ya, tahu tak game tu? Ini atas katil. Tak. Okay, so game dia kita tak boleh senyum, kita tak boleh bersuara, kita tak boleh gelak. Contoh kita dua yang kena tahan gelak. Seorang kena buat lawak. Tak kisahlah lawak apa pun, tak macam kisahlah lawak diam ke, yang ke bangun ke, ambil ke kamera macam tu ke. Okay? Faham? Okay. Faham? You faham tak? You mesti buat lawak tak? Ya. Cuba buat lawak. Okay. So itulah challenge dia kali ni. Siapa menang akan berpeluang untuk nak apa? Surprise. Nanti dia dulu nak apa? Apa-apa je. Yes. Eh, salah apa-apa je. Nak apa? Nanti siapa kalau kena keluar, siapa menang kena duduk dalam bilik ni. Yes, betul. Okay. Permainannya. Itulah permainannya. Okay. So sebelum kita start, korang kena Like video ni. Lepas tu korang kena subscribe video ni. Semua subscribe. Yang dah subscribe, Terima kasih. Are you ready? I'm so ready. Okay, siapa nak start dulu? Kita like tali. Oh, tu dia punya tagline. Macam mana? Aku tahu ni je. Okay, jom. La tali. Eh, tidak. Engkau pun sekali. La tali. La tali. Tamplon. First. Oh, cus. Alah, pulak. Okay, saya last. So, ni akan buat lawak yang pertama. Kita kena diam, okay? Okay. Dalam kiraan berapa? Tiga lah. Satu. Jangan ketawa, jangan gelak, jangan senyum. Tau. Okay. Bolehlah senyum. Senyum pun tak boleh. Macam ni je boleh. Tutup mulut. Okay, macam tu boleh, okay? Satu, dua. Jangan, aku tak tahan. Apa dah start lagi, aku dah tak tahan ni. Ya Allah. Jangan, aku nak ambil mood. Okay. Tak nak apa dulu, dek. Kita tiga. Jap. Okay. Dua, tiga. I can't.
Kita akan bagi masa lah, okey? Tak tahu lah nak buat lawak apa. Ha? Dia senang letak video, lepas tu... Mana boleh? Kena buat lawak juga. Lawak apa? Aikan kelakar dulu. Aikan kelakar dulu. Okey, kita ada timer ya. Timer dia kita boleh buat lawak tu selama 2 minit. Dua minit lah, 2 minit. 1, 2, 3. Engkau memang diam je ke? Tak tahu nak buat apa-apa. Buat apa? Kau buat je lah lawak apa-apa. Tak tahu. Buat je lah. Apa yang nak buat? Tak tahu dia ni. Dia ni kena buat lawak tak? Sudahlah, awak terkeluar. Awak tersingkir. Pause. Kita tak tahu nak buat lawak apa. Kita tak tahu lah. Apa boleh buat? Mana ada lawak tu? Eh, boleh je. Agak? Dah, tapi dah masa dah tamat. Aduh. Aduh, tersingkir lah. Macam mana nak menang hadiah ni? Kita mana tahu nak buat lawak apa? Tersingkir dik. Okey, adik pula. Balik time. 1, 2, 3. Okey, go buat lawak dik. Buatlah lawak. Cakap-cakap lah, cakap-cakap. Tapi kita tak boleh cakap. Kalah. Alamak. Okey dik, lawak. Next lawak tapi pun dah kalah lah. Okey, go. Teruskan buat melawak. Lain. Tanpa kita mengelengkan masa, kita pause lah. So, Imi menang. Saya kalah. Awak pun macam kalah tadi. Tak ada, kita awak je dulu. Kau dah gelak juga. Okay, now my turn, okay? Okay. My turn. Aku pula tak tahu nak buat gelak. Aku tak tahu. 1, 2, 3. Okay, Aikal lah. Albert Aikal gelak dulu. Macam ni cara dia kan. Wih, tak gelak. Kan. Ni. See? You see? Aikal dah kalah. So easy lah. Kau Imi pula gelak. Messi ni. Kau tengok aku buat gelak. Saya diam je. Okay, awak diam je. Awak tak boleh gelak tau. Okay. Macam mana nak gelakkan dia? Okay, sekarang, saya ada lagi 1 minit untuk gelakkan dia. Dia pukul aku. Apa ni nak buat dia gelakkan? Okay. Ara. Oni-chan. Gambade. Kimoji. Okay, aku tahu. I'm Peppa Pig. Dia dah gelap. I'm Peppa Pig. Sayalah pemenangnya. Kurang. No cheating. I tak cheating pun. Ha. Tapi awak. Tapi kita dua berjaya lah. Dia yang kalah. Pas sikit. Kita berjaya ke? Okey. Kita nak bagi dia 1 chance lagi tak? Buatkan kita gelap. Mana? Okey, boleh? Ha? Boleh, ya? Okey, so saya dengan Fatina Imi sudah menang Haikal punya chance. Kau boleh pegang-pegang kamera ni tau. Boleh bawa pergi mana-mana, okey? Sini je. Ready? Kejap, saya akan set timer balik. 1, 2, 3. 2 minit. Duduk. Okey. Dia ada je. Okey.
Sikit lah boleh lah. Tapi kita still menang. Kan? Yeah. You're a loser. You know? Yeah. You're a loser. You nak cakap apa-apa tak sebab you're a loser. Jangan lupa subscribe. Ada bunyi tenuk gurik. Okey. Tepuk tangan. Sudah sekali je. So, saya menang, awak menang, dia kalah. Dia kena denda lah. Denda? Yes, dendanya ialah Haikal kena menari TikTok. Menari? Ya, Haikal kena menari TikTok. TikTok apa? Okey. TikTok apa-apa je, tapi aku tak buka lagu, tapi kau yang kena nyanyi sendiri. Okey? Satu. Jadi juri kat situ. Satu, dua. Kau kena duduk sini. Okey. Jadi juri, okey? Satu, dua, tiga. Mia nak lalu ni, Bob. Dia main ni, Bob. Oh, okey. Masa dah habis. Aduh. Jugo Mega nak ni Jugo Mega. Jugo kelabu nak lalu ni, bos. Okay, so sampai situ sajalah video Akidus kali ni. Siapa yang dah tengok jangan lupa like, subscribe, turn on notification. Comment lah. Subscribe. Like, subscribe, comment, turn on notification. Tinggal geting. Itu saja. Bye. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jap. Okay. Go, Dik. Go. Mana nak tutup ni? Kat situ? Kat sini? Kat sini. Baik.